Selepas 3 minggu bertarung nyawa melawan jangkitan COVID-19, bapa kepada penyanyi Azlan typewriter Salihuddin Cik Ani, 68 tahun meninggal dunia kira-kira jam 4.23 petang tadi. Berita duka itu dimaklumkan oleh Azlan di mana Allahyarham bapanya menghembuskan nafas terakhir di Hospital Selayang selepas mendapatkan rawatan di ICU. Dalam pada itu, Azlan meluahkan rasa sayu apabila hanya dapat melihat detik terakhir pemergian bapanya menerusi video sahaja. Ayah saya menghembuskan nafas terakhir pada pukul 4.25 petang tadi. Perasaan itu jadi sayu bila saya tengok sendiri Allahyarham perlahan-lahan menghembuskan nafas terakhir. Pihak hospital beri kebenaran kami video conference dan semua adik-beradik saya pun ada sekali dalam sesi video tersebut. Bila sampai fasa sekarang tak boleh uruskan jenazah sebab COVID, saya hanya berserah kepada ketentuan Allah.